Hai dan Assalamualaikum. Dalam video kali ini, saya akan kongsikan cara bijak dan cepat untuk menyediakan latihan pengukuhan kepada pelajar-pelajar selepas video PDPC Cikgu-cikgu. Alhamdulillah, guru-guru sudah mula mengajar online dan mula buat video di YouTube. Tapi selepas itu, wujud dua persoalan. Macam mana kita nak pastikan pelajar faham apa yang kita ajar? Dan kedua, macam mana cikgu-cikgu nak uji tahap kefahaman pelajar-pelajar? Selepas pelajar-pelajar menonton video PDPC cikgu-cikgu di YouTube atau di mana-mana, sudah tentu pelajar-pelajar akan diberi latihan pengukuhan, betul? Masalah yang wujud selepas itu ialah macam mana kita nak semak semula kerja latihan yang kita beri kepada pelajar-pelajar. Now remember, kalau soalan objektif, mungkin mudah lagi untuk kita semak. Tapi macam mana pula dengan subjek-subjek yang memerlukan jawapan subjektif atau lebih atau panjang daripada sekadar soalan objektif? Jangan risau, saya ada jumpa penyelesaian dia. So saya harap rakan-rakan guru semua boleh bersabar dan tunggu sampai di akhir video ini. Saya akan reveal kepada cikgu-cikgu satu apps pendidikan ini yang sangat addiktif dan komprehensif. Yang penting, apps pendidikan ini dapat bantu guru-guru untuk pastikan bagaimana pelajar boleh faham apa yang kita ajar. Apps ini boleh bantu cikgu-cikgu untuk uji tahap kefahaman pelajar-pelajar. Sebelum saya terangkan dengan lebih detail lagi apa kelebihan apps pendidikan ini, apa kata kita tengok dulu video anak saya sendiri yang berumur 9 tahun dan kita akan lihat reaksi bermain atau menggunakan apps pendidikan ini. Okay, let's try this inference. Okay. Okay. Which book title goes with the picture? Astronauts. This looks like easy. Easy peasy, lemon of the squeeze. Okay. Fun with my brother learning. Which book title better matches the picture? So let's see. Fun with my brother. You look naked. Or learning to suffer. Not learning to suffer. Learning to surf. Oh, learning to surf. Learning to suffer? You want Fun? to suffer? I know they're I not can make you surfing, suffer. right? So I know fun with my brother. Yeah! Brilliant. I'm so genius. Okay, let me see what is this. The Foster's Family's Great Adventure, Learning to Fly. Did it, mommy? Great job, babe. Miss so cool. Cheese, beans, and rice. More cheese, please. Mouse gets married. More cheese, please. I knew. More cheese, please. I got it. More cheese, please. Oh! 99, last one. Cannot mistake. You have mastered. Congratulations, you have mastered the skill and I want earned more. a gold medal. I want more. What? What did you just say? I want more. You want? More. Don't you feel like stopping? No, I'm not gonna stop. I think you're addicted. You're addicted to the game. But I like this game. Do you like it? Do you like it? Absolutely. Absolutely. High five. High five. High five. I know you're still playing. Okay. Naked babies on the move. Bayangkan anak saya yang berumur 9 tahun tu, pertama kali dia cakap dia nak buat lagi. Dia nak buat lagi dan dia tak nak berhenti. So ini adalah berita baik untuk parents di rumah, especially cikgu-cikgu. Itulah tadi testimoni sebenar, bukan rakaman semula. Jadi bila saya jumpa IXL Learning ni, jadi saya rasa sangat-sangat membantu sebab kejap lagi saya akan share dengan cikgu-cikgu. Tunggu dulu, saya akan share dengan cikgu-cikgu. Kita tengok
IXL ini macam mana sebab features yang ada dalam IXL sangat sesuai dan dekat dengan seorang guru, especially guru yang buat konten online. Okey, ini adalah contoh paparan IXL di laptop. Cikgu-cikgu juga boleh gunakan smartphone masing-masing untuk menggunakan IXL learning ini. Kenapa cikgu-cikgu perlu cuba guna apps ini? Yang pertama, sebab cikgu-cikgu boleh jimat masa cikgu. Cikgu tidak perlu bina soalan pengukuhan yang baru. IXL ada banyak latihan ataupun koleksi latihan yang boleh dipilih dengan cepat, especially untuk cikgu-cikgu yang banyak buat video PDPC. Jadi dekat sini cikgu dah boleh jimat banyak masa cikgu. Cikgu boleh fokus pada video PDPC, kemudian terus pilih sahaja latihan daripada IXL Learning. Sebab seterusnya kenapa cikgu-cikgu perlu menggunakan IXL Learning ini adalah kerana cikgu-cikgu boleh tengok progres pelajar cikgu di diagnostik ataupun roster yang ada dalam IXL Learning ini. Cikgu boleh tengok berapa banyak soalan yang dijawab, berapa subjek, berapa subtopik, berapa lama setiap subtopik yang diambil untuk dijawab dan banyak lagi. So sebab tu cikgu-cikgu kena cuba sendiri IXL Learning ini. Personally, bagi saya sangat sukakan IXL ini sebab sebagai seorang guru bahasa Inggeris, bagi saya latihan yang disediakan di IXL ini tidak terhad. Contohnya, dia tidak terhad hanya kepada grammar sahaja. Dia ada vocab, dia ada reading dan yang paling best dia ada writing. Yang menariknya, bayangkan cikgu-cikgu pun boleh ajar writing through online. Macam mana? Then this is where you need to try for yourself. Seterusnya, apa yang bagus mengenai IXL Learning ini ialah bila pelajar-pelajar dapat buat independent learning sebab dia boleh dapatkan instant feedback dengan segera. Bermakna setiap kali dia buat latihan di rumah, dia boleh semak terus jawapan dan setiap kesalahan yang dibuat. Jadi di sini pelajar ada learner autonomy dan dia sangat learner centered. Pelajar-pelajar tak perlu tunggu untuk jumpa dengan cikgu untuk dapatkan jawapan. Jadi dekat sini pembelajaran boleh diteruskan. Okey, itu baru sedikit. Ada banyak lagi features IXL ni yang sangat menarik dan cikgu-cikgu perlu cuba sendiri. Sekian sahaja perkongsian saya pada kali ini. Moga saya dapat membantu sedikit sebanyak guru-guru untuk menyediakan pembelajaran e-learning. Good luck and all the best.